Daripada Tuanku akan cadangan untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Perlis. Dan Alhamdulillah beliau Tuanku telah pun memberikan perkenannya, dan tarikh pembubarannya adalah pada hari ini, Jumaat 14 Oktober tahun 2022. Dan beliau Mahmud juga telah menandatangani proclamation ataupun pengisytiharan pembubaran Dewan Undangan Negeri berkuasa mulai hari ini juga. Jadi urusan untuk pilihan itu, yang di mana pembubaran itu dilakukan untuk membolehkan pilihan raya negeri diadakan serentak dengan PRU 15, ya. Dan kita telah menyerahkan segala urusan yang berkaitan dengan pilihan raya ini kepada pihak SPR untuk dianjurkan wajah selanjutnya.